Salam sejahtera, salam perpaduan Malaysia. Selamat datang ke channel ini. Teruskan bersama di channel ini untuk perkembangan-perkembangan isu politik, isu semasa, dan info hangat di Malaysia. Teruskan bersama di channel ini, like, share, dan subscribe. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada agenda daily. Azam Baki sahkan Rohana sudah pulangkan AS $10 juta. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan Datuk Rohana Rozan telah memulangkan wang tunai dan aset berkaitan 1MDB bernilai AS $10 juta kepada pihak berkuasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki dalam satu kenyataan berkata, aset itu telah dikembalikan kepada kerajaan tahun lepas selepas agensi itu menyelesaikan siasatannya. Terdahulu, utusan Malaysia memetik sumber yang biasa dengan kes itu dan berkata, bekas ketua pegawai eksekutif kumpulan Astro Malaysia Holdings Berhad itu telah menyerahkan wang tunai dan aset kepada kerajaan tahun lepas. Dia memulangkan semua wang dan aset kepada SPRM yang kemudian diserahkan kepada kerajaan. Dengan itu, siasatan SPRM berhubung Rohana telah selesai. Pada ketika ini, tiada apa-apa lagi yang diperlukan daripadanya, kata sumber itu. Bagaimanapun, sumber itu tidak dapat memberikan butiran terperinci mengenai dana dan aset yang dipulangkan serta prosedur yang terlibat. Sebelum ini, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata, Jabatan Peguam Negara tidak mengetahui sekiranya Rohana telah memulangkan wang yang dikaitkan dengan 1MDB. Rohana ialah bekas teman wanita kepada bekas pegawai bank Goldman Sachs Group Tim Leisner yang terlibat dalam skandal 1MDB. Pada Februari tahun lepas, SPRM telah mengeluarkan perintah pembekuan aset dan akaun bank milik Rohana. Ia berikutan siasatan oleh agensi berkenaan selepas Leisner mendakwa diperas Egut dalam pembelian sebuah rumah di London menggunakan wang 1MDB. Memetik BH, sumber SPRM memaklumkan perintah pembukaan aset Rohana dibuat mengikut Seksyen 44 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pembiayaan Keganasan. Sebelum ini, Leisner mengaku telah menggunakan wang yang diterima daripada 1MDB untuk membeli rumah bernilai AS $10 juta di London untuk kekasihnya dari Malaysia. Ketika itu Rohana, lapor Bloomberg. Leisner memberitahu pendakwa raya AS, Drew Roll, bahwa Rohana telah mengancam untuk mendedahkan penglibatannya dengan 1MDB. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Sila komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada agenda daily. Azam Baki sahkan Rohana sudah pulangkan AS $10 juta. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan Datuk Rohana Rozan telah memulangkan wang tunai dan aset berkaitan 1MDB bernilai AS $10 juta kepada pihak berkuasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki dalam satu kenyataan berkata, aset itu telah dikembalikan kepada kerajaan tahun lepas selepas agensi itu menyelesaikan siasatannya. Terdahulu, utusan Malaysia memetik sumber yang biasa dengan kes itu dan berkata, bekas ketua pegawai eksekutif kumpulan Astro Malaysia Holdings Berhad itu telah menyerahkan wang tunai dan aset kepada kerajaan tahun lepas. Dia memulangkan semua wang dan aset kepada SPRM yang kemudian diserahkan kepada kerajaan. Dengan itu, siasatan SPRM berhubung Rohana telah selesai. Pada ketika ini, tiada apa-apa lagi yang diperlukan daripadanya, kata sumber itu. Bagaimanapun, sumber itu tidak dapat memberikan butiran terperinci mengenai dana dan aset
yang dipulangkan serta prosedur yang terlibat. Sebelum ini, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata, jabatan peguam negara tidak mengetahui sekiranya Rohana telah memulangkan uang yang dikaitkan dengan 1MDB. Rohana ialah bekas teman wanita kepada bekas pegawai bank Goldman Sachs Group Tim Leisner yang terlibat dalam skandal 1MDB. Pada Februari tahun lepas, SPRM telah mengeluarkan perintah pembekuan aset dan akaun bank milik Rohana. Ia berikutan siasatan oleh agensi berkenaan selepas Leisner mendakwa diperas Egut dalam pembelian sebuah rumah di London menggunakan wang 1MDB. Memetik BH, sumber SPRM memaklumkan perintah pembukaan aset Rohana dibuat mengikut Section 44 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pembiayaan Keganasan. Sebelum ini, Leisner mengaku telah menggunakan wang yang diterima daripada 1MDB untuk membeli rumah bernilai $10 juta di London untuk kekasihnya dari Malaysia ketika itu Rohana, lapor Bloomberg. Leisner memberitahu pendakwa raya ES, Drew Roll, bahwa Rohana telah mengancam untuk mendedahkan penglibatannya dengan 1MDB. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Silah komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih. Salam sejahtera, salam perpaduan rakyat Malaysia. Terima kasih kerana berada di dalam channel ini. Sebelum Edwin mula, Edwin mohon sila pertimbang like, share dan subscribe. Info pada kali ini Edwin mahu kongsikan daripada Agenda Daily. Azam Baki sahkan Rohana sudah pulangkan $10 juta. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan Datuk Rohana Rozan telah memulangkan wang tunai dan aset berkaitan 1MDB bernilai $10 juta kepada pihak berkuasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki dalam satu kenyataan berkata, aset itu telah dikembalikan kepada kerajaan tahun lepas selepas agensi itu menyelesaikan siasatannya. Terdahulu, utusan Malaysia memetik sumber yang biasa dengan kes itu dan berkata, bekas ketua pegawai eksekutif kumpulan Astro Malaysia Holdings Berhad itu telah menyerahkan wang tunai dan aset kepada kerajaan tahun lepas. Dia memulangkan semua wang dan aset kepada SPRM yang kemudian diserahkan kepada kerajaan. Dengan itu, siasatan SPRM berhubung Rohana telah selesai. Pada ketika ini, tiada apa-apa lagi yang diperlukan daripadanya, kata sumber itu. Bagaimanapun, sumber itu tidak dapat memberikan butiran terperinci mengenai dana dan aset yang dipulangkan serta prosedur yang terlibat. Sebelum ini, Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata, jabatan peguam negara tidak mengetahui sekiranya Rohana telah memulangkan wang yang dikaitkan dengan 1MDB. Rohana ialah bekas teman wanita kepada bekas pegawai bank Goldman Sachs Group Tim Leisner yang terlibat dalam skandal 1MDB. Pada Februari tahun lepas, SPRM telah mengeluarkan perintah pembekuan aset dan akaun bank milik Rohana. Ia berikutan siasatan oleh agensi berkenaan selepas Leisner mendakwa diperas Egut dalam pembelian sebuah rumah di London menggunakan wang 1MDB. Memetik BH, sumber SPRM memaklumkan perintah pembukaan aset Rohana dibuat mengikut Section 44 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pembiayaan Keganasan. Sebelum ini, Leisner mengaku telah menggunakan wang yang diterima daripada 1MDB untuk membeli rumah bernilai $10 juta di London untuk kekasihnya dari Malaysia ketika itu Rohana, lapor Bloomberg. Leisner memberitahu pendakwa raya ES, Drew Roll, bahwa Rohana telah mengancam untuk mendedahkan penglibatannya dengan 1MDB. Jadi apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan mengenai info ini? Silah komen di bawah. Sekian info hari ini. Terima kasih.